akan lagi seni warisan negeri Terengganu yang sangat sangat pada kami sangat istimewa yang telah menaikkan nama Terengganu, iaitu seni gamelan Melayu. Pada awalnya adalah sebagai penyanyi, penyanyi lagu-lagu gamelan, dan setakat yang mami ingat sempahan pertama mami ialah masa rakaman di apa tu filem negara. Mami mengiringi kumpulan penari gamelan di Raja Terengganu menyanyikan lagu Limayang mengiringi tarian tarian tersebut. Seterusnya barulah mami terlibat dalam bidang tarian. Semasa penglibatan mami dalam kumpulan sutera, masa itulah mami begitu aktiflah dalam bidang gamelan ini. Dan saya lahirlah mimpi abu-abu dan terlibat dengan tarian-tarian kami pada tahun 1979 membuat persembahan di luar istana di Universiti Belayar untuk program temasyah di Melayu. Masa mula-mula belajar tahun 1969 tu, selama 3 bulan kita dapat menguasai 5 tarian. Lepas tu membuat persembahan di Europe pada tahun 1988, membuat persembahan di Malaysia Fest Kuala Lumpur dan menyertai bengkel Aswara pada tahun 2008, 2009 dan 2010. Ada World Festival Gamelan. Saya pun terlibat untuk menjadi jurulatih pada kumpulan Museum Negeri Terengganu, Saga Warisan dan kumpulan penari sutera Negeri Terengganu di bawah naungan Kumpulan Pejabat Pelancongan Negeri Terengganu. Mami rasa sangat berbangga dengan pasangan suami isteri ini, iaitu Tuan Haji Tun Faizal dan isteri Puan Alina. Di atas kesungguhan mereka berdua, di atas inisiatif mereka berdua yang begitu mengambil berat untuk menaikkan lagi seni warisan negeri Terengganu yang sangat sangat pada mami sangat istimewa, yang telah menaikkan nama Terengganu, iaitu seni gamelan Melayu. Bagaimana yang kita dapat saksikan sekarang di galeri ini dan juga di warisan sari ini sendiri, betapa hebatnya, betapa kesungguhan sepasang suami isteri ini dalam apa tu memperkembangkan
mengekalkan seni warisan gamelan Melayu seperti apa yang kita lihat sekarang. Saya merasa bangga di atas suami isteri dua orang ini kerana memberi peluang kepada anak-anak Terengganu untuk mempelajari muzik gamelan dan tarian gamelan Terengganu. Jadi macam Terengganu ni dah lama dah PKP, tak ada buat sebarang pertunjukan. Jadi di warisan hari inilah kita akan mengadakan persembahan secara tertutup.